Kan, mesti kenal punya. Saiful Afiq. Abang Saiful datang jauh ni. Haa, tu lah jauh lah. Ni seorang saja ke datang? Sama dengan Ishmael, dengan Timnas kan sempena lagu baru kami lah. Pak Pung, K13. Okey, kasih sikit je lah. Kasih sikit? Pak Pung, Pak Pak Pung, Pak Pak Pak. Ni nak lawan relax brother ni. Tak payah lawan-lawan. Lawan cara sihat tahu ke? Okey, okey. Abang Saiful nak tanya pasal sekarang Abang Saiful juri Raja Lawak. Raja Lawak, sorry. Raja Lawak. Tapi kan, bila nak tengok Abang Saiful macam berlakon aktif lagi macam dulu kat film-film? Kalau ikutkan sebenarnya, saya masih aktif. Banyak filem yang saya dah berlakon dan ada juga dalam 6 atau 7 filem yang belum keluar. Yang in fact yang baru keluar pun ni Kecoh Hantu Raya Dok Chai. Tu baru je lagi baru 3 minggu aja ni. Last month kot. Sebelum-sebelum tu ada Sofa Jiwa Kacau dengan Hantu Air. Sebenarnya ada. Tapi kadang-kadang penyusunan untuk ditayangkan tu kadang-kadang kita tak tahu bila dia tayang. Oh macam tu. Okay. Itu je. Okey, bagaimana pula dengan populariti? Sebab tak tahu kita dulu Abang Saiful dah menang anak-anak anugerah. Tapi kali ini macam nak menaikkan lagi. Bagi saya sebenarnya orang cakap ni elak-elak tamak lah sebenarnya kan. Sebab bagi saya ini sebenarnya perjalanan bagi semua orang seni. Macam kita tengok Dato' Haji Sata, semua yang lebih lama. Tak semestinya dia dah tak nampak terlibat, dia tu dah down. Sebab bagi saya perjalanan setiap insan seni tu akan sampai satu level di mana bukan mereka kurang, dia orang dah lebih atas daripada dulu delivery. Orang bagi skrip, kita deliver. Lepas tu bila dah naik satu tahap tu, kita pula create skrip dan kita deliver. So maknanya kita dah naik satu level. Lepas tu naik lagi satu level, berkongsi dengan anak-anak junior yang baru. Pelapis-pelapis baru. Jadi saya rasa susunan dia bagi setiap insan seni memang macam itulah. Okey, Abang Saiful, besok saya naik level tu, adakah saya rasa patut saya cakap yang Abang Saiful ni adalah legenda komedi. Bukan saya cakap, awak yang cakap. Saya rasa sebenarnya saya ni, ada setengah orang cakap saya pengganti sekian lah, sibulan. Bagi saya sebenarnya tak ada siapa boleh ganti sesiapa. Sebab kita ni, setiap insan seni adalah penyambung, bukan pengganti. Okey, saya doakan berjaya di masa yang datang. Dan Abang Saiful, sebelum kita berpisah, boleh buat terima untuk Pemda TV. Boleh. Okey, jangan letak BPP. Okey, tangan goyang sebab putar-putar. Okey? Yeah. Okey, putar-putar. Okey.